Engkau limpahilah rahmat dan rahimu kepada duli-duli tuanku. Selamat dan sejahtera dalam kehidupan, dipanjangkan usia dalam keimanan dan ketakwaan. Majlis pada malam ini, selain mengeratkan dan ramah mesra Lembaga Pengarah Universiti, majlis ini turut diadakan sebagai tanda penghargaan UKM terhadap sumbangan dan jasa bakti Yang Berbahagia Profesor Emeritus Dato' Dr. Muhammad Zawawi Ismail, mantan pengerusi Lembaga Pengarah Universiti, dan Yang Berbahagia Dato' Bukhari Hassan, mantan ahli Lembaga Pengarah Universiti, terhadap perkembangan UKM sepanjang tempoh perkhidmatan di dalam Lembaga Pengarah Universiti. Saya juga pada malam ini mengucapkan tahniah kepada Yang Berbahagia Datuk Seri Dr. Ibrahim Saad yang dilantik sebagai pengerusi Lembaga Pengarah Universiti yang baharu. Untuk makluman, Yang Berbahagia Datuk Seri bukannya asing kepada UKM. Beliau merupakan mantan Ketua Pusat Pendidikan UKM pada tahun 1981 sehingga 1983, dan merupakan antara kaki tangan akademik terawal membangunkan UKM di era tahun 70-an. Penyebatan Fatih dalam UKM adalah bermula pada tahun 1975 apabila diterima masuk sebagai pelajar tahun 1 di Pantai Baru pada tahun berkenaan. First degree UKM, second degree di UKM juga. Dan pada tahun 2007, hubungan itu kembali apabila anak saya diterima sebagai student di UKM, di fakulti yang sama, ekonomi, dan diikuti dengan anak nombor 6, anak ikut 2, ketiga dan keempat, empat orang di UKM dalam fakulti yang sama. Dan pada tahun 2008 itu hubungan catat langsung, 2008 dilantik oleh di Kementerian Kewangan untuk menjawat sebagai ahli Lembaga Pengarah Universiti. Satu aspek yang telah menjadi perhatian saya sebagai pengerusi ialah untuk memastikan peranan di LPU diperkukuh dan diperkasakan sesuai dengan hala tuju yang inginkan universiti mempunyai autonomi sepenuhnya. LPU bukan sekadar badan yang memperaku atau mengesahkan sesuatu perkara, tetapi harus meneliti dari semua aspek demi kepentingan universiti. Cara lain, kerana akhirnya beban tanggungjawab itu akan jatuh ke LPU jua. Dalam tempoh 3 tahun, saya mengenali 2 Naib Chancellor. Saya mempunyai kepercayaan tinggi bahawa Naib Chancellor yang ada, Profesor Datuk Nur Azlan, akan memimpin UKM dengan baik dan sentiasa bersama-sama mereka yang pimpinnya untuk melaksanakan apa yang dirancang selama ini. Saya yakin dengan kemampuan beliau, apatah lagi apabila beliau sentiasa menggunakan frasa bersama-sama menzahirkan kecemerlangan, yang bermakna beliau tidak bekerja bersendirian dan beliau juga mengajak semua orang untuk bersepasukan mengambil tanggungjawab membangunkan universiti ini. Terima kasih.
that time we've been together, lovers at a smile. In love forever, it's an answer right for strangers in the night. Bye.